Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ightinassiratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladallin amin amin ya rabbal alamin okey uh, untuk uh, makluman kepada anda eh uh, hari, ini, hari ini hari ini hari rabu ni petang nanti jam 6 petang kita akan mengadakan kuis secara atas talian okey apa ni saya harap semua bersedialah ini Untuk kuis uh, pada petang nanti okay, Kita akan buat secara atas talian Dan um, uh, satu lagi berkenaan dengan assignment okay, Saya akan nyatakan selepas kelas nanti uh, Habis tajuk untuk hari ini Saya terus bincang tentang uh, tugasan anda eh, Tugasan satu Yang mana tugasan satu perlu dihantar pada Minggu ketujuh eh, Pada minggu ketujuh sekarang ni dah masuk minggu kelima, ada lagi lebih kurang dua minggu lagi. Lepas ni kita bincang. Okay, so untuk hari ni eh, untuk hari ni kita akan uh, habiskan topik tiga. Uh, and then kita akan masuk kepada topik empat. Okay. So satu jam yang pertama ni kita akan habiskan topik uh, yang ketiga. And then kita sambung terus dengan topik yang keempat. Uh, setelah habis kedua-duanya topik empat kita habis lagi tau topik empat kita ajak masuk separuh ya and then setelah habis kelas hari ni ha, terus kita bincang pasal tuk -tuk, apa ni assignment okay. apa yang nak tanya ke apa benda lepas ni kita bincang okay right dah bersedia dah hmm sudah bersedia dah sir dah sir dah sir dah sir Okay, alright. So, kalau sudah bersedia, kita terus masuk kepada topik yang ketiga. Kita habiskan topik yang ketiga. Sikit saja topik ketiga ni. Uh, di mana sebelum ni kita dah tahu, kita dah bincang tentang apa ni tugas dan tanggungjawab kaki tangan uh, untuk pengambilan pekerja, apakah aktiviti laman dan apakah yang dimasukkan dengan perusahaan sumber manusia. Okay, untuk hari ini kita akan masuk kepada jadual tugas harian kaki tangan apa okay, apakah yang dimaksudkan dengan jadual tugas harian kaki tangan? Maksudnya kita nak tahu okay, apa benda sebenarnya yang harus dilaksanakan okay, oleh seorang kaki tangan yang berada di dalam talika atau petaskar. Okey. Tugas biasanya dikaitkan dengan rutin harian eh yang perlu dibuat oleh pengasuh atau guru semasa berada di taman asuhan kanak-kanak. Artinya, okay, untuk uh, tugas harian kaki tangan ini ataupun tugas, okey tugas-tugas adalah merupakan uh, apa ni uh, kerja-kerja ataupun perkara-perkara yang perlu dilakukan oleh Uh, kaki tangan ataupun kita punya pengasuh ataupun guru uh, dan ianya merupakan rutin harian maksudnya kena sentiasa laksanakan setiap kali dia masuk kerja ha itu je dia buat dia buat ha, contoh kalau dia mengajar ha, so setiap kali dia masuk uh, ke taman asuhan kanak-kanak so setiap harilah dia perlu mengajar dan sebagainya lah. Okay, tugas perlulah dirancang dengan teliti supaya masa dan tugas yang perlu di, yang diperuntukkan benar-benar memberi manfaat kepada kanak-kanak artinya dalam di okay, dalam kita mengagihkan tugasan kepada kaki tangan kita okay, ini perlulah dirancang dengan sebaik yang mungkin ah, maksudnya dengan teliti lah Ha, Maksudnya kita kena tengok one by one eh, apakah yang perlu dilakukan. Dan setiap tugasan dan masa tersebut adalah di, diperuntukkan untuk uh, diberi manfaat kepada siapa? Sudah tentulah kepada kanak-kanak bawah jagaan kita. Nah, artinya dari segi tugasan tersebut kita perlu rancang, kita perlu tengok dari segi masa, kita tengok dari segi tugasan apakah tugasan tersebut dan ianya mestilah memberi manfaat kepada kanak-kanak di bawah jagaan. Okay. Terdapat enam tugas yang penting yang yang harus dilaksanakan oleh seorang pengasuh atau pengguru. Okay. Enam tugas tersebut ialah yang pertama membuat perancangan jadual aktiviti harian untuk kanak-kanak. Ha, maksudnya di sini okay, untuk tugasan yang pertama ini okay, seorang guru atau pengasuh dia kena buat perancangan ha, apa yang nak buat pada hari ini? Apakah aktiviti yang hendak dibuat okay, pada hari tersebut? Ha, maksudnya dia kena buat perancangan. Okay, biasanya untuk perancangan ini, biasanya guru-guru dia akan buat sebelum waktu kelas. Contoh, okay, waktu uh, hari Ahad. Okay, untuk hari Isnin tu, petang Ahad tu dia dah selesaikan. Apa aku nak buat untuk besok? Uh, sama juga untuk hari Ahad tu. Hari Ahad tu dia dah dia dah uh, benda buat perancangan pada hari Kamis lagi. Uh, hari Kamis untuk hari Ahad, hari Ahad untuk hari Isnin, Isnin untuk Selasa, Selasa untuk Rabu, Rabu untuk Kamis. Uh, okay, maksudnya, kenapa dia perlu buat perancangan sebelum? Because of... Bila kita nak buat peran bila kita nak buat aktiviti ni kita tak nak uh, ke, apa ni, pelajar kita tadi uh, terganggu dengan aktiviti, maksudnya kita tak nak tak mahu perancangan kita terganggu. So kita buat perlulah buat perancangan sebelum pelaksanaan. Okay? okay? Yang kedua, membuat perancangan menu harian untuk kanak-kanak. Ha, menu harian ni apa dia? Ha, menu harian ni untuk dia punya pemakanan lah. Ha, maksudnya apa yang nak dimakan pada hari ini ni? Ha, kena kena bincang lah, kena kena rancang lah biasanya benda ini semua sudah ada dalam kita punya perancangan, kita punya jadual dah ada, dah cuma kita kita just plug and play saja. Maksud kita ambil saja ah and then kita buat. Okay And then yang ketiga menyambut ketibaan kanak-kanak. ini juga tugas seorang pengasuh. Maksudnya setiap hari dia kena buat apa ni dia kena menyambut ketibaan kanak-kanak. Maksud kena tunggu pelajar tu masuk, pelajar tu datang dan sebagainya. Okey, yang keempat membuat pemeriksaan keperluan harian kanak-kanak. Ha, maksudnya membuat keperluan uh, keperluan macam mana? sama ha, ada dari segi peralatan tersebut adakah ianya uh, baik ataupun tidak. Ha, maksudnya, kita tengoklah kena tengok membuat pemeriksaan serta sebab pemeriksaan. Okey, yang kelima seorang guru atau pengasuh perlu memastikan peralatan pembelajaran yang hendak digunakan cukup dan boleh digunakan. Ha, maksudnya kita kena buat pemeriksaan, kena buat, kita perlu pastikan setiap peralatan kita, perabot kita, alat tulis dan sebagainya ah, perlulah pelulah ianya sentiasa di, uh, mencukupi dan dan boleh digunakan untuk melaksanakan sebab, sesuatu aktiviti. Okey dan yang terakhir yang keenam menyediakan aktiviti untuk kanak-kanak. Ha, maksudnya untuk menyediakan aktiviti tersebut ianya bergantung kepada jadual aktiviti tersebut ha, yang sebelum kita buat perancangan sebelum ini kan. Ha, so kita tengok uh, perancangan tersebut and then kita perlu sediakan okay, untuk melaksanakan aktiviti kepada kanak-kanak. Ha, itulah enam tugasan yang penting yang harus dilaksanakan oleh seorang pengasuh ataupun guru di taman asuhan kanak-kanak. Okey, seterusnya kita lihat kepada latihan untuk kaki tangan. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan latihan? Sebab sebelum ni kita dah kita dah bincang dah. Okey, uh, latihan ini merupakan uh, apa ni Sesuatu perkara yang perlu kita berikan kepada kepada kaki tangan untuk memastikan uh, kaki tangan kita tadi uh, berada dalam kesediaan untuk melaksanakan sesuatu tugas. Okey. Okay, namanya merupakan satu faktor penting dalam menentukan uh, semua kakitangan taska atau petarika berada pada tahap profilism, profilism okay, yang tinggi dan yang terbaik. seperti ha, kata tadi lah, okay, di mana dalam uh, latihan ini dia merupakan satu faktor yang penting untuk kita memastikan uh, pekerja kita tadi uh, berada dalam kesediaan yang baik. Okay, untuk melaksanakan sesuatu tugas. Okay. Latihan perlu dijalankan secara berterusan ah, bagi meningkatkan kebolehan pekerja bagi melaksanakan ataupun melakukan tugas-tugas mereka supaya objektif-objektif organisasi dapat dicapai. Ha, okay. Maksudnya di sini dari segi latihan ni, eh, latihan kita kena sentiasa berikan kepada pekerja. Ha, nak tak nak kena sentiasa berikan. Sebab kita nak pekerja kita ni buat kerja seperti mana yang kita nak. Seperti mana organisasi mahu. So untuk kita pastikan pekerja kita tadi melaksanakan tugas seperti mana apa yang dimahukan oleh organisasi, kita perlu beri latihan kepada mereka untuk mereka menjalankan tugas seperti mana yang kita kehendaki. Ha, so, kena bagi latihan lah. Ha, kalau kita tak bagi latihan, macam mana? Kita nak pastikan mereka faham dengan uh, apa ni, tugasan yang kita nak. Atau kerja yang kita nak, kualiti yang kita mahukan, Aa, okay? So kita perlu berikan latihan kepada mereka. Okay, kenapa latihan itu penting? Aa, why? Why? Kenapa? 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 Aa, okay, yang pertama adalah untuk mendedahkan kepada kaki tangan tentang teknik-teknik pengajaran dan pembelajaran yang betul eh, berpandukan kepada matlamat organisasi Ha, maksudnya di sini sebab kita tahu okay, teknik pem, uh, pembelajaran dan pengajaran ni uh, uh, PNP ni semua orang pandai semua orang tahu macam contoh kalian eh kalian nanti uh, lepas habis belajar nanti kalian akan masuk ke taska untuk bekerja memang kalian dah tahu eh okay, anda semua dah tahu cara peng, uh, apa ni PNP bagaimana cara untuk mengajar kanak-kanak tetapi kadang-kadang Ha? Teknik anda itu berbeza dengan teknik yang diamalkan oleh taska tersebut ataupun tadika tersebut. Jadi, tadika ataupun taska tersebut atau pihak pengurusan taska ataupun tadika tersebut perlulah memberi latihan yang baik kepada anda itu pekerja baru ha, di mana ha, dapat melaksanakan tugas ataupun dapat melaksanakan PNP dengan teknik yang betul yang sama dengan apa yang diamalkan oleh tadika ataupun taska tersebut lain tempat lain caranya lain tempat lain keadaannya lain tempat lain tekniknya ha, so disebabkan lain itulah perlu kita beri latihan kepada kaki tangan kita. Itu yang pertama. Yang kedua, saya cakap tepat sangat ke? Kelas. Okey je. Okey eh. Hmm. Okey. Yang kedua, kalau tak, kalau tak faham ataupun saya cepat sangat, tolong bagi hint eh. Tolong bagi hint kat saya sebab saya tak perasan. Kadang-kadang bila bercakap ni, saya bercakap je. Tak perasan pun peserta saya ni uh, faham ke tak faham. Kalau tak faham, minta tolong eh. Minta tolong bagi uh, hint kepada saya. Okey, yang kedua, kaki tangan dapat menggunakan pelbagai pendekatan dalam menjalankan aktiviti-aktiviti kepada kanak-kanak. Ha, maksudnya di sini bila kita beri latihan kepada kaki tangan kita ha, Bila kita bagi latihan kepada guru contoh ha, Secara tak langsung guru tadi dia dapat idea Atau dia dapat uh, pendedahan Okay, bagaimana untuk melaksanakan ataupun menjalankan aktiviti yang lagi kata yang yang lagi berkembang Maksudnya, kepelbagaian tu akan jadi lebih berkembang akan jadi lebih uh, apa ni uh, kepelbagaian bertambah ha, bila bertambah itulah menyebabkan uh, teknik pengajaran mereka tadi akan jadi teknik yang berkesan kepada kanak-kanak ha, tak adalah dia guna aktiviti yang sama aja ataupun teknik yang sama aja Aa, bila kita bagi latihan tu secara tak langsung perkembangan mereka tadi kepelbagaian mereka tadi untuk melaksanakan tugas atau membuat pengajaran atau PNP akan lebih uh, baiklah akan lebih cantik Okey, itu yang kedua. Yang ketiga dapat memotivasikan kepada kaki tangan terhadap tugas dan tanggungjawab mereka. Ah, sebab, okay, contohlah, kita ni tak tahu apa-apa. Contohlah kita ni uh, Zero knowledge uh, Maksudnya kita tak tahu Dari segi teknik yang sebenar Secara tak langsung Bila adanya latihan uh, Bila adanya latihan Ianya menyebabkan Pekerja tadi Akan bermotivasi uh, Dia akan jadi Oh aku tahulah benda ni Sebab aku dah belajar dah uh, Bila dia dah belajar tu Daripada tak tahu apa-apa uh, Sehinggalah dia tahu Ini okay, menyebabkan Dia akan bermotivasi Untuk menjalankan tugas Dengan sebaik yang mungkin uh, Dan dia akan lebih bertanggungjawab eh, Dengan tugas tugas yang telah diberikan kepada mereka. Kerana apa? Kerana telah diberi latihan. Aa, maksudnya bila motiva, maksudnya kita macam contoh macam ni lah. Ni you uh, belajar subjek ni. Aa, contoh lah sebelum ni you tak tahu pasal subjek-subjek ni. And then tiba-tiba Uh, orang bagi orang bagi quiz kat you. Ha uh, you akan peninglah kan? macam mana aku nak jawab soalan ni. Aku tak tahu apa-apa tapi bila saya bagi uh, ilmu, saya latih you uh, secara langsung you akan jadi oh aku bersemangatlah untuk jawab soalan. So. Aku dah tahu dah. Ha uh, ibarat macam lah, dalam kerja pun benda yang sama. Uh, bila kita dah bagi latihan, uh, dia akan lagi bersemangat untuk melaksanakan guys. Okay, itu yang ketiga. Yang keempat adalah untuk mendapatkan maklumat terkini. Ah ha, untuk mendapatkan maklumat terkini tentang senario-senario yang berlaku di dalam pendidikan awal kanak-kanak di Malaysia. Ha, maksudnya di sini ah ha, daripada latihan inilah juga dapat memberi maklumat terkini kepada ah uh, guru ataupun pengasuh aa, berkenaan dengan, dengan apa berkenaan dengan perkara-perkara yang berlaku ataupun senario-senario pendidikan eh, ya, tentang uh, pendidikan awal kanak-kanak di Malaysia. Ah maksud dalam latihan itulah kita boleh bagi input kepada pekerja kita. Nah. Okey. Seterusnya so, kita tengok kepada jenis-jenis latihan. Okey. Kaki tangan taska atau petadika perlu sentiasa bersedia untuk menghadapi situasi dan suasana pekerjaan yang pelbagai. Ah, okay, maksudnya kaki tangan taska atau petadika ini pengasuh atau guru lah. Ah, ha? perlu sentiasa bersedia dengan menghadapi situasi suasana pekerjaan yang pelbagai. Maksudnya sebab di dalam taska ni atau petadika ni. Dia setiap hari akan berlaku perkara-perkara yang berbeza. Kadang-kadang hari ni berlaku macam ni Besok berlaku macam, macam, macam lain pula ha, Minggu depan lain pula Bulan depan lain pula Maksudnya dia sentiasa berubah-ubah Sebab kita berurusan dengan pelajar yang umur dia 6 tahun ke bawah ha, Dan situasi dia berbeza Dia punya suasana pun berbeza ha, Jadi seorang seorang kakitangan atau tadika ni Dia perlu sentiasa bersedia untuk menghadapinya ha, Maksudnya dia kena sentiasa bersedia dan get ready Haa Uh, apa yang berlaku tu sentiasa berubah-ubah Kadang-kadang dia akan berlaku Perkara yang tidak dijangka-jangka Maksud kita tak jangka benda-benda berlaku Tiba-tiba berlaku, uh, tiba -tiba berlaku. Uh, So kita kena sentiasa bersedia uh, Contoh macam ni juga uh, Sekarang ni uh, Pandemik COVID-19 Uh, sebelum tak pernah berlaku oh, 2019 tak pernah berlaku 2018 tak pernah berlaku 2017 tak pernah berlaku tiba-tiba masuk 2020 uh, jumpa dengan pandemik covid-19 menyebabkan uh, Keadaan pembelajaran di taska atau petarika turut sama akan berubah akan berlaku perubahan uh, uh, di mana pelajar-pelajar tak boleh datang sekolah duduk kat rumah ah uh, pening nak nak, nak handle pelajar-pelajar yang duduk kat rumah ni eh. Aha, eh? Saya yang saya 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 ni yang handle pelajar-pelajar yang umur 18 tahun ke atas pun dah rasa pening, apatah lagi nak handle pelajar-pelajar yang umur 6 tahun ke bawah. yang tak boleh nak fikir kan. Aha, so itulah hakikatnya yang perlu kita hadapi. That's why lah seorang kaki tangan atau tarikat atau tarikat atau tarikat ini dia perlu sentiasa bersedia untuk menghadapi situasi dan suasana pekerjaan yang pelbagai. Okay. Antara pengetahuan dan kemahiran yang perlu ada bagi setiap guru atau pengasuh ialah yang pertama pengetahuan tentang perkembangan kanak-kanak. Artinya seorang kaki tangan atau pengasuh ni, mereka perlu ada pengetahuan tentang perkembangan kanak-kanak. Setiap anak kanak, setiap umur kanak-kanak sentiasa ada perubahan di dalam perkembangan kanak-kanak. Jadi seorang guru, seorang pengasuh mereka kena tahu, okay, bagaimana untuk melihat perkembangan kanak anak. Itu yang pertama. Yang kedua kemahiran ataupun pengetahuan yang perlu ada pada guru atau pengasuh ialah pengetahuan tentang falsafah pendidikan. Ha, dia kena tahulah uh, apakah falsafah pendidikan yang terlibat dalam uh, PNP untuk taman asuhan kanak-kanak. Yang ketiga pengetahuan tentang pengurusan dan pentadbiran. Walaupun mereka ni hanya apa ni ber, bertugas sebagai pengajar ataupun pendidik, mereka juga kena tahu bagaimana untuk mengurus dan mentadbir sebab tak apa tak mustahil anda ini bukan hanya seorang pengasuh tapi anda juga adalah owner kepada tarikat kat atas sekarang sebut so bila anda ini adalah owner pemilik so anda kena tahu jugalah tentang uh, pengurusan dan pentadbiran Ha, walaupun juga contohlah you kata aku tak nak jadi owner pun aku nak kerja sebagai guru je aku tak nak jadi owner aku nak bekerja makan gaji okey walaupun anda ini makan gaji pun anda juga kena tahu tentang pengurusan dan pentadbiran kalau anda tidak tahu tentang pengurusan dan pentadbiran ini akan mengakibatkan anda akan mengalami uh, masalah untuk memahami prosedur ha, sebab dalam kerja-kerja ni tak kisahlah you kerja apa sekalipun ya ianya melibatkan prosedur ada prosedur yang perlu anda ikut ada uh, keedah yang you kena patuhi dan itu semua adalah kerja-kerja yang dijalankan oleh pengurusan dan pentadbiran so kalau anda tidak faham tentang pengurusan dan pentadbiran uh, ianya akan memberi masalah kepada anda walaupun anda ini adalah seorang pekerja ataupun kaki tangan Okay? So, you kena faham. And then, yang keempat adalah kemahiran dan perkembangan kanak-kanak. Uh, perkembangan tadi juga lah, yang pertama tadi. Uh, yang kedua, dia sebenarnya untuk yang keempat ni hampir sama saja dengan uh, keadaan yang pertama tu. Uh, maksud kita kena tahu dari segi kemahiran, kita kena tahu dari segi perkembangan. Uh, itu semua mempengaruhi dalam dalam kita melaksanakan aktiviti dalam PNP, pem, pengajaran dan pembelajaran. Okay, yang seterusnya, yang kelima, Okey, seorang guru atau pengasuh juga perlu ada pengetahuan dan kemahiran tentang pertolongan cemas. Haa, ah, okey, pertolongan cemas ni artinya, okey, bila berlaku apa-apa, perkara di dalam taska atau tadika. so dia kena tahu bagaimana cara untuk menyelamatkan ataupun memberi pertolongan kepada kanak-kanak tersebut. Contoh berlakunya kemalangan. dia bergaduh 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 tiba-tiba seorang tu ketuk atas kepala dia berdarah. Ah bila berdarah tu dia kena tahu bagaimana cara untuk memberi pertolongan cemas kepada pelajar tersebut untuk mengelak daripada berlakunya sebarang permasalahan. Okay? Dan yang keenam adalah pengetahuan tentang makanan dan pemakanan. Ah ha, makanan dan pemakanan dari segi makanan yang kita nak sediakan kepada pelajar. Ha, sebab dalam penyediaan makanan ini kita kena pastikan ha, menu yang kita sediakan kepada pelajar itu adalah menu yang berkhasiat menu yang tidak ada sebarang permasalahan dari segi uh, apa ni uh, carta uh, untuk beri khasiat kepada pelajar ha, so kita kena faham dan kita kena tahu dan kita kena ada pengetahuan tentang makanan dan pemakanan dan yang terakhir adalah pengetahuan dan kemahiran terhadap keselamatan dan ke Sihan. Yang ini memang nak tak nak memang kena ada. Kita kena tahu dari segi bagaimana cara untuk keselamatan untuk memastikan pelajar-pelajar kita tadi berada dalam keadaan yang selamat. Kebersihan pun sama juga sebab apa kebersihan because of ianya untuk mengelak daripada pelajar-pelajar tersebut mengalami permasalahan dari segi kesihatan. Nah, itulah tujuh. Tujuh pengetahuan dan kemahiran yang perlu ada bagi seorang, bagi setiap guru ataupun pengasuh. So bagaimana cara untuk kita pastikan guru atau pengasuh ini mempunyai kemahiran atau pengetahuan tersebut dengan cara? memberi latihan. Artinya kita kena sentiasa beri latihan berpandukan kepada perkara-perkara ini. kita kena sentiasa beri latihan kepada pekerja kita untuk mereka didedahkan dengan pengetahuan dan kemahiran yang kita senaraikan sementara tadi. Okey, seterusnya kita tengok masuk kepada kesimpulan. That's why saya kata sebenarnya untuk topik yang ketiga ni agak sedikit saja. Maksudnya kita nak habiskan sikit je kita okay, apalah lepas ni kita terus masuk kepada topik yang keempat and then kita bincang tentang tugasan okey right untuk kesimpulan bagi topik yang ketiga ini di okay, dalam pendidikan awal kanak-kanak okay, guru adalah memainkan peranan yang sangat penting di dalam memastikan arah tuju masa depan bagi seseorang kanak-kanak Ha, maksudnya dalam kita memastikan pelajar kita tadi uh, berjaya ataupun diterapkan dengan uh, apa ni aktiviti ataupun dengan pengetahuan yang baik ianya berpandukan kepada guru maksudnya guru memainkan peranan yang penting dalam memastikan kanak-kanak uh, itu uh, mempunyai uh, perkembangan yang baik okey pengetahuan dan ilmu yang mencukupi amatlah perlu supaya kanak-kanak akan memperolehi yang terbaik dalam kehidupannya. Aha, maksudnya di sini, seorang guru atau pengasuh mereka mestilah mempunyai pengetahuan dan ilmu yang mencukupi untuk memberi perkhidmatan yang baik kepada kanak-kanak. So bagaimana cara untuk kita memastikan uh, guru atau pengasuh itu mempunyai pengetahuan dan ilmu yang mencukupi dengan cara memberi latihan. Okay? So itu saja untuk topik yang ketiga. Ada apa persoalan yang hendak ditanya untuk topik yang ketiga? Plus? Tak ada, ser. Tak ada. Tak ada. Ya, yeah. yeah, semua faham eh topik ketiga eh. <laughs> semua faham eh? Uh -uh. uh, okay ah. faham. kalau faham. Kita masuk topik yang keempat. Semua dah ada nota lah. Dah. Da, da, yeah. Dah eh. pergi. Dah Okey, so sekarang ni you nak teruskan topik keempat ataupun nak, nak rest sekejap? Ke macam mana? Terpulang. Saya tak ada masalah. Nak teruskan pun boleh, nak rest sekejap pun boleh. Rest eh, sekejap lah. Okay. Yeah. okay rest. Okay, sekejap kita akan mulakan jam uh, 9, uh, 9 setengah sekarang, 9 Kita bagi lah 5 minit, pukul 9.35 kita, kita, masuk topik yang keempat. Okay, boleh? Okay, okay sir. Okay. Mi filosofía. Yo solo sé que en tu vida. Yo la quiero a la mía. Yo no sé cómo hacer para no quererte. Las ganas que yo tengo. ¿Cómo hacer para no quererte? De. Yeah. Así, así. Como tú, tú, nadie, como tú, tú, tú nadie. Así.

Okay, so semua okay lagi ke? Hmm, oh, Bagus Okay. Tengah. Okay, sir. Okay, sir. Yeah. Baru setengah okay. kita dah rehat. Tapi tak apalah, biasalah kita nak release balik kan. Eh. Nak release balik sebab tadi kita dah masuk topik yang ketiga. Dah habiskan topik ketiga, so dah masuk topik yang keempat. So, cara dia kita kena rehat dulu. Okay, tak apalah. Right, so kita akan teruskan dengan topik yang keempat eh. Pengurusan masa. Sekejap saya nak share slide sekejap. Okey, kejap eh. Share slide. Uh. Okey, untuk topik yang keempat ini adalah topik uh, pengurusan masa. Okey, pengurusan masa. Kita tengok uh, apakah yang akan anda perolehi setelah habis topik yang keempat. Okey, anda akan perolehi dua perkara iaitu anda dapat merancang jadual aktiviti harian kanak-kanak. Ni sekejap eh. Sekejap sekejap sekejap. Okay. Sorry, sorry, sorry. Sorry, eh? Sorry, sorry, sorry. Keluar kejap tadi. Tiba-tiba ada benda luar hari. Tak ini. apa, sir. <laughs> Maklum sajalah kelas uh, dekat rumah kan. Ha, macam tu lah. Ha, tadi pun lupa nak lah tutup, nak tutup apa ni, nak tutup uh, kamera tadi. Ha, you pun nampak saya bangun pergi sana. Ha, alamak. Ay. Ni tak apalah. Alright. So, yang pertama anda dapat uh, apa ni merancang jadual aktiviti harian kanak-kanak dan kaki tangan itu yang pertama. Yang kedua setelah habis topik yang keempat ini anda akan mengetahui bagaimana cara untuk merancang takwim tahunan bagi institusi pendidikan awal kanak-kanak. So dua perkara lah uh, yang anda perolehi. Ah uh, satu untuk uh, merancang jadual aktiviti harian kanak-kanak serta kaki tangan. Yang kedua, merancang takwim tahunan untuk institusi pendidikan awal kanak-kanak. Okey, maksud untuk takwim tahunan ni, uh, kita akan membuat perancangan keseluruhan aktiviti, aktiviti untuk satu tahun. Okey, uh, dua, ini adalah dua perkara yang anda perolehi setelah tamat topik yang keempat. Okey. Kita tengok kepada teori kecerdasan. Okay, kenapa sebenarnya kita perlu uh, tahu tentang kecerdasan, kecerdasan di dalam topik yang keempat ini? Ha, sebab kalau tengok di sini, uh, kalau topik yang keempat ini lebih kepada aktiviti. Okay, jadual aktiviti. So, bila jadual aktiviti, ianya ada kaitan dengan kecerdasan. Ha, maksudnya kita nak memperolehi kecerdasan yang ada pada kanak-kanak serta kaki tangan. That's why lah kita perlu buat jadual. Okay, kita tengok dahulu apakah yang nak maksud dengan dengan teori kecerdasan. Okay, Howard Gant, uh, Gardner okay, telah menerbitkan satu buku yang bertajuk Frames of Mind. Okay, pada tahun 1983. Ah, okay, maksudnya uh, Howard Gardner ni dia ada keluarkan satu buku pada tahun 1983 yang bertajuk Frame of Mind. Okay. dengan menggunakan beberapa kapasiti iaitu kanak-kanak dan orang dewasa yang normal dan pintar serta yang istimewa ha, maksudnya di sini dalam dalam buku tersebut okay, Howard Gardner ni dia dia me, apa ni mengambil kanak-kanak uh, orang dewasa yang normal dan uh, pintar serta istimewa untuk dijadikan sebagai uh, uh, apa ni kajian okey dan daripada kajian tersebut dia pun dapatlah satu apa dikeputusan di mana kecerdasan manusia biasanya tidak boleh diwarisi oleh diwarisi kerana kecerdasan dipengaruhi oleh budaya persekitaran peluang pendidikan makanan, pembelajaran dan sebagainya. Okay, ertinya di sini, Okey, kecerdasan manusia ni dia tidak boleh diwarisi daripada ayah kepada anak atau daripada atuk kepada cucu. Tak boleh. ianya tidak boleh diwarisi. Kerana apa? Kerana kecerdasan ini dipengaruhi oleh beberapa perkara tadilah. Ha, dia pengaruhi oleh budaya, dipengaruhi oleh persekitaran. Ha, ertinya, kecerdasan ini ianya dapat dipengaruhi oleh persekitaran kita. Maksudnya dipengaruhi oleh apa yang berlaku di sekitar kita. Ha, walaupun ayah kita ni hebat, ayah kita ni cerdik, Ianya tidak boleh mewarisi kepada anak dia Maksudnya anak dia tadi Tidak boleh mewarisi kecerdi, kecerdikan ayah dia Kenapa? Kerana ianya bergantung kepada persekitaran Tetapi ianya boleh diubah ha, Bagaimana cara boleh diubah? Caranya ialah Ayah dia tadi perlu wujudkan satu uh, suasana Yang boleh uh, memberi didikan kepada anak dia tadi Untuk jadi seperti ayah dia Uh, tapi ingat eh, dia tak boleh diwarisi tapi boleh diubah uh, boleh diubah boleh dididik seperti mana apa yang berlaku oleh ayah dia uh, maksudnya kita kena ubah lah persekitaran dia tadi uh, kita wujudkan persekitaran kita perlu memberi peluang kepada dia kepada pelanak kita supaya uh, dapat me, apa ni uh, mengenetengahkan dia punya kecerdasan seperti mana apa yang berlaku kepada ayah dia ah okay. so ini semua dia bukan hanya uh, maksudnya uh, bukan hanya terletak pada ayahnya tapi ianya juga perlu ada bantuan daripada pendidik uh, pendidik tu siapa of course lah of, all of you lah uh, anda semua perlulah memberi didikan yang baik kepada kanak-kanak tersebut uh, supaya dapat mereka mengetengahkan kecerdasan mereka Okay, right kita untuk membincangkan tentang kecerdikan, adanya ha, ada beberapa jenis-jenis uh, uh, kecerdikan. Uh, multiple intelligence uh, Dia makan sebagai multiple intelligence. Dia ada visual special, dia ada verbal linguistik, dia ada music, logic, matematik, kinesthetic, interpersonal, intrapersonal, dan juga naturalist. Uh, inilah uh, uh, lapan eh? lapan jenis kecerdikan atau kecerdasan. Okay. Kita tengok satu persatu. Kecerdasan uh, linguistik ataupun linguistic intelligence. Okay. Kecerdasan linguistik ini, okay, untuk kita berpandukan kepada perkembangan kanak-kanak, okay, kemampuan untuk berfikir dalam bentuk kata-kata. Dan menggunakan bahasa untuk mengekspresikan dan menghargai makna yang kompleks. Ha, ini maksud kecerdasan uh, linguistik ni, orang yang ada kecerdasan linguistik ni dia pandai berkata-kata. Ha, dia pandai berkata-kata. Dia boleh mengimplementasikan uh, sesuatu perkara tersebut dengan menggunakan kata-kata dan dia dapat menghargai makna yang kompleks. Maksudnya di sini kalau orang yang ada linguistik Intelligence ni dia boleh berkata-kata, dia boleh memuji, dia boleh uh, berfikir. Maksud dia dia fikir, and then dia menzahirkan uh, apa yang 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 dia fikir tersebut dengan cara berkata-kata. Ha, itu perkembangan untuk uh, linguistic intelligence. Ha, okay, itu yang pertama. Yang kedua logical mathematical intelligence, kecerdasan logik matematik. Ah, ha, yang ini pula, ianya merupakan kemampuan dalam menghitung, mengukur dan mempertimbangkan dan hipotesis serta menyelesaikan operasi-operasi matematik. Ha, yang ini orang yang jenis uh, apa ni dia dia apa ni dia suka dengan keadaan nombor-nombor dia boleh uh, membuat pengiraan dengan cepat dia boleh uh, mengukur dia boleh mempertimbangkan dan hipotesis masuk mempertimbangkan dan hipotesis maksudnya dia boleh fikir uh, apa akan terjadi selepas ini dengan apabila adanya benda ni okey uh, aku buat macam ni apa akan terjadi uh, itu orang yang jenis logical mathematical okey orang yang berfikiran uh, otak kiri uh, matematik otak kiri Okay yang ketiga, okay. cuba, uh, nanti masa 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 you tengok ni, cuba you, you bayangkan diri you kat mana. Ha, sebab baru, baru, baru tak skorna. Oh, rupanya aku ni patutlah, aku ni suka, contohlah you ni suka berkata-kata. Oh, rupanya aku ni ada kecerdasan linguistik. Ha, ah, itu. Ha, ah, so, cuba you bayangkan diri you. Okay. Yang ketiga, special intelligence. Kecerdasan uh, special di mana kecerdasan ini memperkatakan tentang penghakiman ruang dan keupayaan untuk menggambarkan dengan mata minda. Ha, maksudnya dia boleh uh, membuat gambaran. Ha, okay, mata, dia, maksud dia dia melihat satu, satu benda tu dengan minda dia. Ha, bukan melihat dengan mata sahaja. -sahaja. Maksudnya dia tengok and then dia fikir, ha, dia pun kata, okay, benda ni akan berlaku macam ni disebabkan oleh benda ni, benda ni, benda ni. Ha, itu adalah orang yang ada special intelligence. Ha, ha. Maksud dia menggunakan minda dia untuk melihat. dia menggunakan minda dia untuk membuat penghakiman ruang dan dan sebagainya lah. Maksud dia guna, menggunakan minda dia. dia Maksud dia berfikir. Maksud kalau biasanya kalau orang untuk special intelligence ni, dia jenis orang yang kalau fikir tu dia fikir secara mendalam. Ah, ha, dia fikir, orang tak fikir pun dia dah fikir lah. Ah, ha, orang tak fikir pun macam tu. Tapi dia dah fikir, benda tu akan jadi macam ni. Ah, ha, jadi, maksudnya kalau orang fikir A sampai D, dia fikir sampai A sampai Z. Ha, maksud dia fikir benda dia tak sepatut dia fikir ha, itu orang yang special intelligence tak adalah saya kata benda ni tak bagus dia ni uh, apa ni kalau contohlah kalau orang ni jenis uh, biasa kalau untuk special intelligence ni orang yang dia memang dia memang fikir je kerja dia dia tengok benda tu dia fikir oh benda ni benda, benda, akan jadi macam ni benda ni akan jadi macam ni kadang-kadang ha, benda tu betul dia tak betul dia, uh, dia punya uh, apa ni hasilnya ha, tapi dia jenis orang yang suka berfikir fikir-fikir uh, secara mendalam. Ah that's why dia guna mata minda. Okey. Yang keempat, ke okay, bo uh, bodily uh, kinesthetic intelligence, kecerdasan kinesthetic tubuh badan. Ya, kebolehan mengawal pergerakan tubuh badan serta mengendalikan objek dengan baik. Okay, individu ini boleh menyatakan ataupun menyerlahkan diri melalui pergerakan. Ha, maksudnya dia boy, orang ni orang yang jenis body uh, kinesthetic uh, apa ni intelligent ni kinesthetic tubuh ni dia lebih suka uh, menggunakan pergerakan tubuh badan ha, maksud dia ada kemahiran dalam pergerakan tubuh badan apa dia contohnya ha, contoh orang yang, apa ni menari orang yang suka menari orang yang kinestik ha, Ini semua adalah orang yang ada kecerdasan kinestik tubuh okay. ada ada tak siapa-siapa sini yang suka menari-nari dekat TikTok ada. Ada tak siapa-siapa yang suka menari kat TikTok? <tuk> tak ada. Ya, lagilah. Uh, Takkan tak nak mengaku kan. <tuk> uh, tapi kalau orang tu suka menari kat TikTok, ah uh, ini orang jenis bodily kinestetic intelligence lah, dia maksud dia dia kecerdasan dalam apa ni? Ah uh, tubuh badan. Dia menggunakan uh, tubuh badan untuk mereka melakukan pergerakan. Okey? Menyerlahkan diri melalui pergerakan. So kalau yang siapa-siapa yang ada menari kat TikTok tu, ha, dia ni memang orang macam itulah. Sebab dia nak menyerlahkan diri dia dengan uh, pergerakan. <laughs> Okey. And then yang kelima, musical intelligence. Kecerdasan muzik. Uh, dia punya perkembangan ialah kebolehan menghasilkan dan menghargai muzik melalui bunyi, ritma dan cora, ha, maksudnya orang komposer uh, komposer lagu tu, ha, dia tu adalah musical intelligence. Ha, dia biasanya kalau uh, musical intelligence ni, uh, dia ada yang jenis uh, bekerjasama muzik saja, maksud dia hanya boleh menghasilkan bunyi bunyian. Ha, dan ada juga yang tidak boleh menyanyi. Ha, so dia menyanyi ni dia bukan berada dalam uh, Dia sebenarnya ada dalam musikal Tapi dia tidak Kadang-kadang ada Tak ada orang tu Mempunyai keseluruhan uh, Perkara music, uh, uh, Bunyi, ritma dan juga corak Kadang-kadang orang tu dia ada, hanya Ada satu daripada tiga dan sebagainya lah uh, Tapi kalau orang tu suka menyanyi Suka dengar muzik su uh, Bukan dengar, bukan dengar muzik saja tau Suka buat muzik uh, Bunyian-bunyian tu uh, Itu adalah kecerdasan muzik Ha, kalau yang dingin dengar aja ha, Itu bukan, <laughs> okay? Dan yang keenam adalah interpersonal intelligence, kecerdasan inter interpersonal, di mana merupakan kemampuan untuk memahami dan berinteraksi dengan orang lain secara efektif. Ha, maksudnya dia boleh berkomunikasi suka bergaul dengan orang suka bercakap dengan orang suka apa ni berinteraksi dengan orang maksudnya dia, dia faham dan boleh berinteraksi so dia ada kecerdasan interpersonal okey yang seterusnya uh, intrapersonal uh, intrapersonal ini adalah merupakan kemampuan untuk membuat persepsi yang tepat tentang diri sendiri dan menggunakan pengetahuan itu dalam merancanakan dan mengarahkan kehidupan seseorang uh, maksudnya orang yang ada int, uh, apa ni a uh, uh, silat tu uh, betul lah ni inter ni intra jangan pula you you tukar eh inter ni inter ni dia memahami orang lain Dan berinteraksi dengan orang lain Itu inter Kalau intra ni pula Intra ni dia memahami diri dia Dia boleh berinteraksi dengan diri dia Dan dia boleh memberi uh, Mengarahkan kehidupan dia tadi Berdasarkan kepada pemikiran dia ha, Itu intra ha, Maksudnya dia boleh Dia boleh apa ni dia uh, boleh dia boleh buat persepsi pada diri dia itu intra kalau inter ni dia boleh memahami dan berinteraksi dengan orang luar itu inter, uh, interpersonal ha, jangan pula you tukar dengan intra dan inter ha, sebab takut nanti dalam exam nanti dia kata, dia kata apakah yang dimaksudkan dengan intrapersonal intelligence contoh ha, so bila intra ni ingat intra diri kita inter orang lain ha, Okay right dan yang seterusnya yang terakhir adalah naturalist. Naturalist ini adalah kecerdasan mempunyai kaitan dengan memupuk maklumat berkaitan dengan persekitaran semula jadi. Okay, individu yang mempunyai kecerdasan Neutralistik yang tinggi biasanya merupakan seorang pen pencinta alam. Pencinta alam eh, bukan pencinta orang. Pencinta alam. Maksudnya dia gemar dengan persekitaran luaran. Contoh dia gemar dengan hutan, dia gemar dengan pantai, dia suka travel, dia suka berjalan-jalan. Ha, sengaja je aku cakap pasal berjalan-jalan kan sebab aku tahu sekarang tak boleh nak pergi berjalan jalan sebab apa ni COVID-19 kan. Ha, so sebenarnya saya sendiri pun tengah uh, meronta-ronta dalam diri ni bila lah boleh nak berjalan, bila lah boleh merentas negeri, bila lah boleh merentas sebagainya kan. Ha, tapi err uh, itulah biasanya orang yang nihilist ni dia dia akan rasa masa tertekan ha bila bila berlakunya uh, apa ni uh, MCU ni kan dia cakap tekanan lah sebab dia suka dengan uh, apa ni persekitaran. So orang naturalist ni dia suka dengan persekitaran luaran. Maksudnya persekitaran semula jadi. Maksudnya dia suka tengok alam, dia suka tengok hutan-hutan uh, dan sebagainya. So kalau you ada sifat macam tu, so you adalah seorang naturalist. Okay, adakah kesemua uh, apa ni kecerdasan ini uh, ada pada manusia? Adakah hanya salah satu saja? Okey, jawapannya ialah kadang-kadang ada manusia mempunyai keseluruhan kecerdasan ini. Kadang-kadang ada juga manusia hanya mempunyai sebahagian saja. Ah, ha, so ianya bergantung kepada diri seseorang. Ada orang dapat ke lapan, lapan jenis. Ada orang dapat sebahagian daripada lapan. Ada orang dapat satu daripada lapan. Itu bergantung pada diri. Sebab ianya bergantung kepada persekitaran mereka. Sebab kita dah bincang tadi, ini dikata bergantung kepada budaya, bergantung kepada persekitaran, bergantung kepada peluang, bergantung kepada pendidikan, bergantung kepada pemakanan bergantung juga kepada pembelajaran. Okey, sebenarnya ini semua akan dipengaruhi un, apa ni untuk kecerdasan seseorang. Itulah menyebabkan sama ada dia dapat 8 ataupun sebahagian. Ini bergantung kepada diri seseorang. Okey. So you ada berada di mana? Neutralis siapa siapa ada tak siapa-siapa neutralis? Tak siapa, siapa, ada siapa-siapa? Ada sikitlah. Ada sikit. Sikit tu macam mana? Hmm, separuh ke dalam bawah je lah. Uh, dia biasanya kalau orang naturalist ni, kalau dia ada rumah, kalau dia duduk, duduk kat halaman, halaman rumah tu, dia tak boleh tengok lah halaman rumah dia bersepah. Ah, uh, kalau dia tak boleh tengok halaman rumah dia bersepah so dia neutralis lah Tapi kalau dia, dia biasa je tengok ala, sampah tak apa dekat situ Buang dekat situ pun tak apa so dia bukan neutralis Orang neutralis dia pencinta alam Uh, dia tak boleh tengok alam dia ter, uh, tercuma uh, Dia tak boleh tengok kotor uh, Dia tak boleh tengok uh, sampah merata-rata. kalau pergi pantai tu tengok uh, Pantai tu banyak dengan dengan Sampah, sarap, uh, dia marah Dia rasa apa orang ni tak boleh buat kerja So, uh, so you bolehlah Masuk dalam neutralist yeah. Dan you boleh bekerja uh, sekerja amal untuk uh, orang yang Neutralist ni dia boleh kerja amal untuk Membesih uh, pantai dan sebagainya uh, Okay Seterusnya kita tengok kepada kenapa perlu penyediaan jadual aktiviti harian. kenapa kita perlu ada jadual aktiviti harian? Ha, dapat menguruskan masa dengan cara yang berkesan Dan memberikan faedah paling optimum ha, Maksudnya dengan adanya jadual okay, Kita dapat menguruskan masa kita dengan lebih berkesan Maksudnya bila ada jadual tu Kita boleh uruskan masa kita tadi Untuk uh, melaksanakan tugas dengan sebaik yang mungkin Dan ini boleh memberi uh, faedah paling optimum Maksudnya masa kita tadi Boleh memberikan faedah yang paling optimum Kepada kehidupan kita ha, Sebab itulah beza dengan orang yang ada jadual Abnii kehidupan orang yang berjadual dengan kehidupan orang yang bebas. Ha, kalau orang yang bebas, biasanya dia tak dia sukar untuk mengurutkan masa dia. Ha, tapi kalau orang yang dah ada jadual, ha, secara langsung masa tadi tidak terbuang begitu sahaja. Okay, itu yang pertama. Yang kedua dapat melatih mendisiplinkan diri pelajar dalam menepati masa. Okay, keadaan ini membolehkan mereka mengamalkan cara hidup yang sistem betik uh, maksudnya bila adanya jadual harian dia secara tak langsung kita dapat melatih pelajar-pelajar kita tadi uh, mendisiplinkan diri mereka maksud boleh mereka boleh mematuhi -ma okay, peraturan-peraturan ataupun aktiviti-aktiviti yang telah kita tetapkan Okay? itu yang kedua yang ketiga dapat memperbagaikan aktiviti yang perlu mereka lakukan Ha, ini perlu dilakukan bagi menjamin dan membolehkan mereka menjadi seorang yang serba boleh dan lebih sempurna. Ha, okay, maksudnya di sini bila ada jadual, okay, bila ada jadual, okay, masa mereka tadi dapat digunakan dengan sebaik yang mungkin dan mereka boleh melaksanakan pelbagai aktiviti bergan, apa ni, berpandukan kepada jadual yang telah di, tetapkan. Dan yang keempat dapat mengimbangkan pembahagian masa terhadap pelbagai jenis aktiviti yang akan dilakukan. Kenapa kau keluar tiba-tiba? Janganlah keluar hiding punya nota nanti. <tuh> okay, maksudnya di sini, bila adanya jadual, okay, bila adanya penjadualan secara tak langsung, pelajar-pelajar kita dapat melaksanakan tugas, I'm eh, sorry, melaksanakan aktiviti eh, yang telah kita tetapkan. Dan sekali gos ianya dapat memberi uh, apa ni pelajar-pelajar kita tadi dapat melaksanakan kesemua aktiviti-aktiviti yang telah kita rancangkan. Okey, ini adalah contoh jadual harian untuk taska. Uh, kalau TASKAR ni dia simple sajalah. Sebab so, TASKAR ni dia tak ada kita nak mengajar dia dari segi ilmu-ilmu uh, ABC dan sebagainya. Umum kosong hingga 4 tahun kan. Uh, so umum kosong hingga, uh, hingga 4 tahun ni dia lebih kepada uh, perkembangan asas sahaja untuk kita melatih mereka. Okay. seterusnya kita masuk kepada membina iklim yang positif. Okay. Bagaimana cara untuk kita membina iklim yang positif di dalam taska atau petarika? Okay. Dengan Me, kita perlu buat uh, apa ni uh, penjadual penjadualan mengikut kumpulan ataupun individu okey itu yang pertama yang kedua kanak-kanak faham maksudnya kanak-kanak boleh memahami tentang apa yang kita kancangkan kepada mereka. Yang ketiga menggalakkan komunikasi. Okay, maksud menggalakkan komunikasi ni ialah kita memberi galakan kepada pelajar untuk berkomunikasi dengan kita sebagai pengasuh dan berinteraksi atau berkomunikasi dengan rakan sekelas. Ha, bila mereka boleh ber berkomunikasi secara langsung kita boleh melatih mereka untuk berinteraksi dengan rakan-rakan yang lain supaya aa, bila dah mereka dah boleh berkomunikasi, boleh berinteraksi secara tak langsung kita dapat membina iklim yang positif. Okey suasana yang baik di dalam kelas. Okey yang seterusnya yang keempat selesa. Aa, selesa ini maksudnya kita perlu me mewujudkan keadaan yang selesa, keadaan yang boleh uh, okey yang boleh memboleh memberi keselesaan kepada pelajar supaya ia tidak rasa tertekan Okay. Dan seterusnya, menyeronokkan. Apakah maksud menyeronokkan? Ha, kita tidak boleh memberi tekanan kepada pelajar untuk mereka belajar dengan kita. Walaupun nampak mereka tak faham ke, kita sebagai pengasuh tak boleh nak garang-garang. Tak boleh. Ha, kalau kita garang-garang, ha, itu menyebabkan pelajar-pelajar kita tidak seronok. Bila mereka tidak rasa tidak seronok, mereka tidak mahu ha, melibatkan diri mereka di dalam pembelajaran. So, kita nak dapatkan uh, iklim yang iklim yang positif kita perlu wujudkan keseronokan di dalam pembelajaran okey melihat kepada kemudahan okey ini adalah kemudahan-kemudahan yang perlu kita sediakan yang pertama ruang dalam taskar tarika okey uh, di mana jenis barang permainan yang ada uh, maksudnya di sini dari segi kemudahan ini adalah perkara, -perkara yang perlu kita lakukan untuk pastikan apa uh, tarika kita berada dalam keadaan yang Uh, dalam iklim yang uh, positif okay? uh, Nisbah guru dan kanak-kanak Pembukaan uh, tanah yang di luar taskar Ini semua adalah keselesaan yang harus kita wujudkan Untuk mewujudkan iklim yang positif uh, okay? Seterusnya kita tengok kepada penyediaan jadual aktiviti harian prasekolah uh, Prasekolah ni umur 4 hingga 6 Okay, ada lima hingga enam eh. Okay, yang pertama, mesti ada atur cara. Yang kedua, perlu ada tempoh masa. Yang keempat perlu ada sekatan masa dan yang iya ketiga sorry yang keempat adalah keadaan semasa ini adalah perkara yang perlu kita tengok untuk penyediaan jadual aktiviti harian prasekolah okay uh, right seterusnya so, okay ini untuk ini kita sambung the next class lah eh, kita sambung the next class jadi uh, seterusnya Alright, saya rasa. Okay, sampai di sini, ada apa-apa nak tanya tak? Tak? Semua diam eh. Tak ada. ada. Tak ada Ah. Ha. Kau semua ada lagi ke ataupun masih ataupun uh, depannya ada, namanya ada tapi jasadnya tak ada. Ada ke? Kau ada depan saya ke? Ada, ada lagi. Ada. Tak ada. Sir. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Ada sini Ada, bagus Siapa punya ayam tadi? <laughs> Rumah siapa ada ayam tu? <laughs> okay, so Kalau tak ada apa-apa